dalam anggota triangle. Jalan malah kita banyak gambar terbang ke atas file. U-turn, U-turn lah. Oh tu eh, border dia? Ah tu, ha. Border dia tu. Kalau nak pergi ujung border boleh lah. Oh, tak nak ke tepi ujung tu dulu. Kalau abang nak ambil video kan. Boleh lah. Kita kena U-turn balik. Lagi kalau dia, dia terus itu. Terus itu macam kita nak masuk pergi Myanmar lah. Tapi ronda, kita U-turn balik boleh lah. Ramai orang macam Myanmar lah. Ha, sini semua pakai bedak tanaka lah. Bedak tu untuk apa? Dia kat sini kan dia pun macam jaga kulit lah. Tak panas bagi melupas. Ha, panas kan, tak bagi melupas. Dah bayu sebenar bayu. Mana nak pergi ni? Merantau ya. Itulah nak masuk. Mana? Straight ke apa? Straight ke apa? U-turn. U-turn ni? Straight tu nak straight tu nak masuk sana abang. Kita nak kita boleh U-turn balik kan? Boleh kita dah nak masuk border. Boleh U-turn ke depan tu? Sini. Tak tahu lah. U-turn sini je lah. Sini je kot. Zah, sini je. Sini Zah, Zah, Zah. Mana, mana? U-turn sini, sini nak masuk border triangle. Nak beratak nak masuk dah. Haa, sana dah beratak nak masuk lah. Oh, tu luka. Itu luka. Luka panggil tu. Abang you ada apa yang? Abang you tak ikut ke? Tak ikut ke? Asal abang you nak masuk dah asal tu? Haa nak, nak masuk the most good ni, Northern Rock Thailand tu. Sudah berjaya sampai. Tahniah. Utara Thailand tu. Jom, jom. Jom. Utara Thailand, maaf. Depan tu je. Haa, sikit maaf. Mana? Dan tu, ni depan sikit yang tak silap. Kita pergi makan. Apa? Kita pergi makan tadi. Bayang.
Masya Allah. Ni bandar mana ni? Masya Allah. Tu apa nama tu? Negara sebelah. Masya Allah. Tak terpanggil gua ada kaget juga tu. Tu mana? Tu Myanmar. Ah, tu Myanmar. Satu yang sungai tu lah. Apa ni sebelah sini? Ni apa? Sungai tu. Sungai. Dia sepang sungai. Itu yang saya nak bol. Sepang sungai tu dia ada lah. Lepas tu sebelah sini nampak Myanmar. Dia macam tiga tu. Kau ingat cik betul lah. Alhamdulillah. Aduh, sungai tu. Ya, sinilah kita nak bertangkap gambar. Alamak, motor penuh lah pula. Aduh. Geng-geng mana ni? Arifek, jom lah kita naik tu. Your destination is on the left. Dia ada dua tempat dia. Ya. Satu dia buat tempat baru. Dia lah, kita naik tu. Dia orang dah sudah tu. Satu orang luar tu. Bang Milo. Naik tu. Allah aku asal. Assalamualaikum. Alright. Inilah Golden Triangle. Sempadan di antara Myanmar, Thailand. Dalam situ apa bang? Laos. Laos. Laos tu kan? Tak tahu bang. Yelah kot. Haa, Myanmar. Laos, Myanmar, Thailand. Golden Triangle. Tiga segi. Hebat Allah SWT. Kita sudah berjaya sampai di Golden Triangle. InsyaAllah. Tu. Demi. Tanah mana? Tanah mana? Tanah. Tanah Laos. Tanah? Myanmar. Ni Myanmar. Ni Laos. Ni dia band ni je sungai ni. Ya, yeah, beza dia. Tu. Myanmar. Bukit tu. Bukit pula. Pulau tu. Ha? Apa dia, Pak? Depan kat cik. Ni orang Singapura ni, macam-macam ni. Ya. Dia pun orang Singapura. Saya ingatkan orang Brunei sebab tengok orang tu pakai baju Brunei je. Jumpa cik, jumpa cik. Tak ada. Lepas ni ke? Ni cap ambil ni cap border nak pi naik boat pi tu. Laos. Oh sini naik boat. Ah bawa tu tu naik bayar tu. Okey. Okey. Macam mana? Oh. Situ, kat situ lah. Juga tapi lagi sikit. Golden Rim. Ayam Mas Golden. Ayam Mas. Saya dah terkencing. Harap ada tanda ada ni.
Ah. Ya, ada tanam ya atas. Tu viewpoint. Straight, naik tadi. Atas ni kena game kita. Awak pun ambil nampak. Atas pun ambil. Ambil duduk. Kamu tak larat. Majum dulu. Lah. Air dah lepak air ni. Kalau kat sini tak nampak bawah. Kalau kat sini tak nampak bawah. Tak nampak air tu. Parking je lah. Kita lepak. Parking kan parking kan. Miau, parking itu miau. Sini sini miau. Eh, dah. Okay. I ready take it down there. I ready take it for new one. Okay. Okay. This is the original. Yeah. Alright guys, kita dah nak balik hotel eh. Balik hotel ke pergi makan dulu? Makan dulu. Pergi makan. Pergi makan? Makan. Bayu nak bayu? Dekat hotel lah. You're on the fastest route. You'll arrive at 10:42 p.m. Apa punya location? Location tipu. 10:40 10:40 pagi besok baru sampai kata dia. Eh, lagi satu, lagi satu. Oh, nanti kita jalan. Bangun tu. Laut. Turun sah. Ada. Ni apa nama? Saya pun duduk balik hotel lagi sejam. Betul lah. Jalan bang. Bijak tu lah. Oh, gila lah. Tidak, kita belum. Eh, sebelah tu Laos lah. Kalau kau boleh tengok bandar dia penuh dengan lampu. Sebab dekat sana banyaknya kasi. No, nampak? Lampu-lampu bawah tu. Tu. Makau Asian. Meriah no. Dia dengar ada orang main paragliding kan, tak tahu. Oh. Macau Asia, bukan Asia tu, bukan Macau tu. Macau tu tempat lagi besar ke, Dudi? Cina tu. Yalah, Macau ASEAN, ASEAN. Macau Asia. Oh. Ni ASEAN. Love ASEAN. Oh. Kalau lepak ni best. Oh, view cantik lah. Tu lah. Berhenti takkan datang lah. Apa? Datang bukan selalu. Tak. Biar mak lu. Tapi betul. Ada lagi ni kat sini. Tapi betul tu. Mesti rider-rider depan mai. Mesti depan senang makan lah. Silap-silap. Boleh jadi tempat orang Malaysia datang tu. Betul. Ni buat hotel ni nampak? Hotel, nak buat lagi. Abang buat hotel, dia mengajak sana. Bagi sekali restoran. Oh, nanti kita set dengan luka. Semua nak ambil Malaysia, mari sini makan sini. Oh dia, dia cakap dalam bank kita ada 8 juta tau, Mio. Sedia je lah. Haa. Jom. Mana? Oh, tak apa. Border. Oh, dekat gambar. Sekejap. Dah masuk ke sana tadi kan, hotel? Dah sebab ada yang separuh corner kat sana? Sekejap, cari location. Ha. Oh. Thank you.
Pukul 3 eh? Pukul 3. Saya dengan simpang. Oh, dia pun tengah gambar. Siapa? Eh? Adami tu? Tak. Adami tu muka tau. Sekarang bayu jangan-jangan. Dah kat belakang. Jalan-jalan, sikit tu. Jangan jalan, tengok jalan. Mana je kabel tak buat banyak. Oh, tak ada. Alat. Ayah nak mati dulu kan cari siapa ada ikut kabel. Mak ya, ada dua macam ni. Berapa hari dah? Berbalik malam tu. Kalau mak marah dah. Hang ni pasal apa? Keluar pagi balik malam. Motor. Mak ambil belakang ha. Jangan. Terang baru balik. Malam balik. Kanan. Afan yang mula-mula tu lah. Aku nak buat video macam Afan juga lah. Bau Tiger. Belum habis 4,088 nak apa lagi. Cepat lagi. Betul kan dia ambil telinga ni. Tapi Nazar dah selalu mata besar. Sudah demi biar payah. Dia memang mata besar. Pertama pada mata dulu apa ya direct dengan dia pergi Penang. Lepas tu habis je solat ke dalam masjid, tepi masjid. Dia marah saya payah. Dia marah. Dia dah botak. Hei, muncul lah angin tu. Eh, Abayu mana Abayu? Depan. Ada langkah duduk ke? Tak ada? Ada. Bang, abang tadi, abang semalam cuci motor buat apa bang sebenarnya? Apa fungsi abang cuci motor bang? Dia pun tak apa, jangan air. Oh, okey. Turn. Oh, laju. You turn. Tuyen. Tapi kalau malam ni kau ada minggu payah masih lagi tak dapat. Kita berdiri.
Abok, abok apa ni? RM5 RM5 Haa, okey, jalan. Ya, betul dia. Calon dalam. Ya, di dalam. Di airport ni, Kampung Cangai. Haa, Kampung Cangai. Kampung Cangai. Haa, saya nak Kampung Cangai. Tak nak Kampung Cangai. Nak ke UM, mungkin nak ikut Kampung Cangai. Ya, ya, ya. Haa, depan ni, jadi simpang ni, rumah Abang Fitri kita. Calon. Tunggu kat terapilan depan tu lagi. Haa, oh, sana lagi. Baru baru nak pergi lepas malam. Payang. Kampung ke Payang? Sejuk juga lah sini. Tu lah pasal. Aduh. Apa ni? Sejuk. Sampai Chiang Rai dekat. Ish, seronok kat Chiang Rai kali ni. Betul-betul pusing Thailand lah. Malaysia pun tak pusing macam ni. Tapi kita tak pergi belah. Tak ada dah lah. Pergi dah apa-apa sekolah. Haa. Tapi mana kita lalu? Tak je lah. Mana je kita keluar je. Haa, ada lagi trip. Haa. Untuk sampai atas, dah sampai. Ya, Alhamdulillah. Bang, boleh lagi ke sampai ke, bang? Eh, come on lah, bang. Come on lah. Ingat apa? Takut abang tak ada boleh ride lagi, bang. Saya tak, memang tak kat, memang garanti. Jangan. Ni pun yang saya cakap. Ni, yang saya tengah rekod ni, saya cakap ni pun yang tak kat, garanti. Jangan, saya tak kat lagi, bang. Tapi. Takut. Kalau tidak, kita tak potong. Dia pergi jalan lain pada tadi. Sebab dia kata macam terus tadi. Mantap. Mantap. Sampai dah. Tak sampai dah. 2 minit ni. 2 minit ni sebab naik motor. Kali ni Nazar punya rak lain macam tu. Betul. Lalu apa tu detektor bukit haknya aku dah biasa kan. Kali ni tu. Betul yuk. Bulu no. Jangan macam-macam bang eh. Abang kalau abang macam-macam saya takat. Gentle ni. Malam ni kecil-kecil on. Confirm saya takat. Lantar. Pada ni abang tak rak pun tak lah nak. Haa biar pay lah. Biar pay. Jangan nak you. Mana boleh, mana boleh darat kenal lah. Bau lah. Ha? Patah.
Tak lah. Okay tak? Sini. Boleh, boleh, boleh. Boleh. Dia kata... Okay, kita dah sampai Cik Rai. So, inilah dia bandar Cik Rai. Ya, cuaca pun sejuk juga. Sini lah sikit. Apa tu? Nanti jom, kita pergi makan. Hey guys, kita dah sampai tempat makan. Alhamdulillah. Menu malam ni ikan, daging, tom yum, telur, sayur. Allahu Akbar, mantap. Okey bang? Ha? Okey. Okey. Tanya apa? Tanya. Mek, dia bawa mek. Nak saya ingin kau. Alhamdulillah. Oh. Kita makan. Makan besar lah ni. Sempena kejayaan kita untuk sampai ke apa? Golden Triangle. Tahniah, tahniah. Tahniah. Alamak. Bachelor pula. Kami minta maaf kami eh. Tadi apa kami ke depan. Alhamdulillah. Jom, perut sudah kenyang. Mari kita balik ke ha? Ha? Eh. Ha? Diau. Jari, jari tepi situ je. Gini. Kalau tidur aku siapa? Dami, Dami kan tidur. Kena nyatu tu. Gini? Kena tu, tu. Dami. Si, panggil Dami. Oh, licin lah track dia. Haa. Lalu. Itu patut ke kiri tadi.
Okey, kita dah sampai dekat Sang Rai. Aduh duit. Macam biasa, kita check in. Kita check in dulu. Check. In. Macam mana? Nah, ambil bang. Kami je tu, buat cik baru duduk bilang bilik. Semua ni kat tiga bang. Semua 31-01-31. Sebab banyak semua ambil bilik dulu. Haa, okey. Adik. Ha. Adik. Adik. Ah, ayo. Siapa? Naza. Mio. Okey. Yus dengan Fitri. Fitri. Ha. Tu, 35. Pak Ya, Adami. Ni Pak Ya Adami. Pak Ya dengan Adami. Mantap. Jom. Jom. Kat mana? 3-3-1-0. 3. Mana punya? Dobi. Oh, malam ni kita akan mendobikan diri. Iya. InsyaAllah. Tak sejuk ke, Pak Ya? Mana ada sejuk? Ui, sejuk ni. Tak. Ui, saya tak boleh. Ni pun sejuk pun saya. Ha? Oh, tak payah masuk sama atas ni? Tak tahu kita, kita beli tu. Apa dah beli daun ni tu. Oh, Southland. Ha, boleh tak? Ada bang? Lepas dia. Mak nak pakai sabu apa? Sabu lemak, ada sabu. Sabu pek. Sabu. Sekarang ni. Ha, kita tak ada orang ni. Banyak. Kita ambil dekat orang pun. Banyak. Saya tak fikir apa benda tu. Apa dia dekat Dobby ni? Paling style. Tomorrow. Okay, assalamualaikum, selamat pagi. Hari ke berapa pun saya tak ingat, tapi saya tahu hari ni hari Rabu. Kita masih di Sang Rai. Ya. Yeah. Itu. Nah. Bang. Ya. Yeah. Subuh gajah saya, bang. Saya nak kerja tapi tak kuat. Kan tu tengah dalam lepak sekejap kena kacau tu yang master lah. Hmm, so pergi mana tu? Nak kemarin dia kata tunggu dekat breakfast cik dia dekat breakfast kat mana? Depan. Dah? Okay bang. Pukul 8 Malaysia? 9 Malaysia? Okay, mari siap. Sejam lagi? Ya, betul. 9 Malaysia. Setengah jam. Oh, kumpul 9 Malaysia. Okey. Note. Selamat pagi. Kapun kap. How are you? Good. Masa already? Already. Okay. Today our program, no. Today is this day is relax. Long lah, relax. Relax. Ah, just only go back to Chiang Mai. Just only go back to Chiang Mai about 4 hours lah. Oh. And on the way, we stop the first program, we visit Wai Temple. Wai Temple, this is a special temple, not for the temple for play. This is the first, the number one artist in Thailand. They design the temple, his name, by himself. But that's when every tourist come here, they visit the Wai Temple, no, this one artist. We are Muslim. We go there. We chat only for see the artist. Yeah. Okay. We take photo. We stop outside. Then we take photo. Yeah, about half an hour. After that, it's on the way to Chiang Mai.
we stop at the hot spring. Hot spring, yeah. There's a hot spring. After that, we arrive Chiang Mai maybe 4 o'clock. Mm-hmm. No, then we have time. Yes. Mm. We have Chiang Mai, time. 2 days. 2 days. No, no, one day, one day. One day. Okay. One day. Tonight, Chiang Mai, one day, and then tonight, we have dinner, and then I have invite the VVIP for keep the. You are Puying certificate. Puying, yeah. Puying, yeah. Puying, yeah. Beautiful. That's why this my program. Eh? And then in Chiang Mai, you know, big city. Mm. You know, the second city from Bangkok, second city from Thailand. And that's one. If we talking the tourist city, the big city, Bangkok, Chiang Mai, and Phuket, and Hat Yai. There's number four. Yeah. Chiang Mai. Chiang Mai number two. Number two. Number two, yeah. Ooh. Chiang Mai is big city, yeah. And then Chiang Mai is easy for Muslim, or have Muslim also, not difficult. Yeah, the hotel today we sleep, hotel is owner is Muslim. Mm. And then dinner also, we dinner in the hotel. Okay. Mm. After that, we free and easy. And then Chiang Mai, if you are in Chiang Mai, you must go to check in. Chiang Mai like a square, square city. Mm-hmm. No? And then square city just have the water river. Oh. Yeah. Then in the square, this one have wall, own wall. Oh. No, own wall. This one Thailand with Myanmar. Bangrajan. Something like that. Yes. Bangrajan, Chao Tak, something like that. This is the king of for the war in Thailand. So after dinner, you can jalan, not far. Just only 4 kilometers around. Night market. Yeah, yeah. Night market have like Patong Bis, like Ao Nang. So this one is we call the Chang Khan Road. If you know Patong Bis, this is a Chang Khan. Chang Khan is mean is a elephant. Okay. Road about is 1 kilometer. And then it have site for parking. You can do activity and then have hard rock. Chiang Mai. Check in Chiang Mai. Yeah. Okay. And then from hotel only by 2-3 minutes. By 5 minutes lah. Something like that. 5 minutes. That's easy for everyone. Okay. Tonight ni free and easy. So maknanya Chiang Mai satu hari. Tomorrow Puthaburg. Puthaburg. We go out lah. We go down. Today we have dinner and then we finish Northern Thailand. Puthaburg is middle. Then straight to Pattaya. Yes. But Puthaburg about 100 curb also. But beautiful road. Got photographer, is it? Yeah. They have photography more than this 20 point. So how much per picture? This one you must, they have the paste. You take photo paste, right? Okay. This one paste, and then you contact them. Facebook. They take photo for you, but if you need to pay money to them. Oh. But this one you must to pass to me because I am Thailand. They don't have account. Oh. But you take photo from them first. Mm. Or maybe we stop. We looking. With paste. Pay direct there. Yeah. Oh, okay, not pay direct there. They post in the his Facebook, his page. And then if have my photo, this one I need, this group I contact, need. Contact him. Contact them and then they send and pay money to them. Okay. Understand? Thank you, Luca. Welcome. The best. Yes.